DMJ sampai dibuat marah, lihat wajah pelaku utama kes Simbah Ashid Faisal Halim. Polis Diraja Malaysia PDRM telah mengedarkan lakaran wajah suspek kes Simbah Ashid terhadap pemain Harimau Malaya Faisal Halim. Menurut satu kenyataan rasmi, Ketua Polis Negara Razaruddin Hussain berkata umur suspek ialah 30 tahun dengan ketinggian 165 cm. Suspek juga mempunyai susuk badan sederhana dan berkulit sawo matang. Razaruddin berkata sesiapa sahaja yang mempunyai maklumat mengenai individu seperti lakaran diminta menghubungi pihak polis berdekatan. Sebelum ini, Tunku Mahkota Johor atau TMJ mengecam kejadian yang menimpa Faisal Halim itu sehingga mendatangkan kecederaan. Saya sangat mengecam kejadian itu. Saya berharap agar polis Diraja Malaysia segera menyiasat kes tersebut dan mengambil tindakan yang sewajarnya, kata TMJ. Kejadian jenayah yang berlaku pada 5 Mei lalu itu menyebabkan Faisal Halim mengalami kecederaan. Namun keadaan beliau kini bertambah baik dan terus menunjukkan perkembangan positif dari segi proses pemulihan yang dilaluinya ketika ini.